Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like dan share. Terima kasih. Datuk malam tadi kepada nak terus terang. Nak cerita yang benar kena Datuk matikan Datuk takut kantor ya. Bodohlah. Live mati. Awak tak rajin live ke? Saya ada urusi semua live saya tak ada sampai sejak. Facebook 25 minit mampu. Instagram 55 minit, 59 minit dia mampu. Benar. Saya pun kalau boleh saya nak pakai esok nak terus cakap ni. Betul. Tiga hari tiga malam tak habis. Depa talan dua muka. Yo, saya talis 10 muka pun saya tak kisah saya ni sebab tu saya ke bercuti pun dengan puak awak, makan dengan puak awak, berjebek dengan puak awak. Oh lai, orang masuk orang tak tuluk, naklah request, special request. Gapa mati awak tu? Mati awak tu, kenapa kau buat macam tu kat aku? Apa kau buat begini? So, tapi tak diizinkan Tuhan sebenarnya. Tak diizinkan, so I'm okay, I'm just fine. I am me, I am fun, I am pretty, I am 33. I'm inspire your desire. I'm a diva, living la vida. Come to me, sayang, sayang, sayang. Hari ni, besok saya nak pergi Tasik Dayang Bunting. Yeah. Datuk minta izin nak lempang muka Iqbal boleh? Jangan. Awak kena sama nanti dia artis lah ni tau duk. Jangan. Dia artis. Nak kecek pun tak boleh tau. Jangan. Okey, saya nak tahu siapa nak suruh saya buat lagu. Tolong bagi emoji warna merah. Datuk, bila nak pakai bulu mata palsu lagi cantik? Tu kena pakai kot jari-jari tu. Tok. Nanti saya nikah kat saya pakai lah. Relax lah, Jek. Datuk memang mulut gini, Jek. Susah aku nyanyi. Dikala lagu ke apa? Okey, saya ada satu lagu saya akan nyanyi. Alah buat apa lah aku ni cabut parak ni. Okey, saya nyanyi. Okey, dengar. Gelora melanda di dalam hidupku. Dapatkah ku cari tenang awan kelabu? Okeylah, nantilah saya jadi berita. Okay, dekat IG tu yang komen kata Datuk matikan live malam bukan dah. Live mati, live mampu. Dia 50. Live mampu, bukan dimatikan live mampu. Tak kena sambung balik kok bro. Hey, nanya. 50 minit kan malam ke? Okey. Mampu. Dia sekali saja 50 minit boleh live. Tapi live mampu. Okey.